Assalamualaikum, jumpa lagi dengan saya Juwita Mawar dalam kabar terkini, mengabarkan sekilas tentang hal unik, menarik dan politik dalam beberapa menit. Kali ini saya akan mereaksi sebuah video dari kanal YouTube Tren Publika tentang bahasa Indonesia yang akan digunakan resmi di negara Malaysia. Kaum Melayu Malaysia saat ini sebenarnya sedang bingung sekali berkaitan dengan nasib bahasa Melayu Malaysia. Para profesor Melayu Malaysia sudah bertahun-tahun melakukan propaganda, tapi tak membuahkan hasil. Profesor-profesor Melayu itu melakukan apa saja, termasuk cara-cara kotor untuk mengangkat bahasa Melayu Malaysia, tapi selalu sia-sia saja. Agar bahasa Melayu Malaysia tampak hebat, mereka tanpa malu sama sekali mengklaim bahasa Indonesia sebagai bahasa Melayu. Karena pemimpin dan profesor tak punya malu, maka rakyat Malaysia pun ikut-ikutan tak punya malu juga. Tapi hasilnya tetap nol besar. Karena bahasa Indonesia tetap bernama bahasa Indonesia dan malah menjadi salah satu bahasa resmi UNESCO. Dalam situasi yang menyedihkan ini, maka kaum Melayu Malaysia mempunyai sejumlah opsi. Yang pertama adalah pantang menyerah dan terus berusaha merampok atau mencuri bahasa Indonesia, atau mengklaim bahasa Indonesia sebagai bahasa Melayu. Mungkin saja perlu menghamburkan lebih banyak ringgit untuk melakukan propaganda Melayu. Tapi pilihan ini sebetulnya juga akan sia-sia. Sebab Indonesia tentu akan terus mempertahankan nama bahasa Indonesia dan tak akan sudi dilabeli Melayu. Profesor Malaysia yang berpikiran waras pun sudah tahu sikap Indonesia. Bahkan bukan hanya ke UNESCO, pada akhirnya bahasa Indonesia juga akan diusulkan sebagai bahasa resmi Perserikatan Bangsa-Bangsa. Profesor Malaysia yang berpikiran jernih sudah paham rencana ini. Dalam hal ini, Indonesia berhasrat untuk menjadikan bahasa Indonesia itu bahasa bangsa-bangsa bersatu, bahasa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu yang ketujuh. Setakat ini 6 bahasa telah diangkat menjadi bahasa-bahasa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu seperti yang disebutkan oleh Hani tadi. Dan Indonesia berhasrat pada tahun 2045, tak lama lagi, dalam 40 tahun lagi, Indonesia mahu merealisasikan bahasa Indonesia itu sebagai bahasa ketujuh untuk pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Dari satu segi, ia bagus sekali lah. Tetapi mereka menegaskan, saya memetik kata-kata yang digunakan oleh wakil mereka semasa kami berseminar dan bermesyuarat pada tahun 2019, iaitu April di Kuala Lumpur, sewaktu adanya MABIM itu, iaitu mesyuarat tahunan ataupun dui tahunan Majlis Bahasa Brunei, Indonesia dan Malaysia. Mereka berkata mereka mahu jalan sendiri-sendiri. Maknanya untuk menjadikan bahasa Indonesia itu bahasa yang ketujuh di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Mereka tidak mahu bekerjasama dengan Malaysia. Mereka mahu jalan sendiri-sendiri. Itu kata-kata daripada wakil mereka. Kalau tak mungkin lagi mencuri bahasa Indonesia, kaum Melayu Malaysia sebenarnya bisa menempuh opsi kedua, yakni menggunakan saja bahasa Indonesia sebagai bahasa resmi Malaysia. Tapi opsi ini amat kecil kemungkinannya. Karena kaum Melayu Malaysia sudah terlanjur sombong dan merasa menjadi kaum yang paling hebat di alam semesta. Bahkan menggunakan cara pengucapan ala bahasa Indonesia pun, kaum Melayu Malaysia sebetulnya tak mau. Jadi, sebagian kaum Melayu Malaysia masih tidak mau mengucapkan vokal A dengan jelas. Mungkin karena mereka ingin sekali tampil beda.
Mereka tetap ingin bahasa Melayu Malaysia berbeda dengan bahasa Indonesia. Kalau bagi saya yang rasmi itu bahasa yang kalau di RTM bagi saya sebut bahasa standard RTM. Yang tadi dulu kita pernah cuba yang vokal A di hujung kita bunyikan A. Tapi mungkin orang merasakan bunyi terlalu bunyi keindonesiaan. Tapi mungkin orang merasakan bunyi terlalu bunyi keindonesiaan. Jadi orang kata bunyi macam Indonesia. Jadi tak, kita belum lagi baku sepenuhnya, tapi kita yang A di hujung kita masih sebut ikut Johor Riau. Jadi masih lagi menyebut Jadi masih lagi menyebut Nah, kalau tak mau menggunakan bahasa Indonesia, maka kemungkinan ketiga yang terjadi. Malaysia membiarkan proses berlangsung secara alami, dan kemungkinan bahasa Melayu Malaysia akan semakin kecil, semakin kerdil, semakin tidak ada nilainya. Hal ini bukan tidak mungkin terjadi karena pada dasarnya, bahasa Melayu Malaysia tidak digunakan secara nyata dalam kehidupan berbangsa dan bernegara. Realitasnya, tetaplah bahasa Inggris yang lebih berharga di Malaysia. Jangan heran bila banyak papan iklan di Malaysia pun cenderung menggunakan bahasa Inggris, karena bahasa Inggris lebih memikat dan komunikatif bagi sebagian besar rakyat Malaysia. Kesulitan Malaysia memerangi papan iklan berbahasa Inggris atau bahasa bukan Melayu itu seperti tergambar dalam video berikut ini. Aktivis sosial Muhammad Nur Izzat Johari kecewa apabila pihak berkuasa tempatan PBT mengambil sikap acuh tidak acuh dalam penguatkuasaan papan iklan di Malaysia. Pengerusi Pertubuhan Kebajikan Amal Sejagat Malaysia berkata, PBT seharusnya mengangkat martabat bahasa Melayu dan tidak membiarkan bahasa asing menghiasi papan iklan dalam negara. Kita kena faham. Pertama sekali kita kena memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan kita. Jadi apabila kita melihat kebiasaan orang apabila melihat iklan-iklan ianya adalah produk luar negara, dia akan meletakkan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua. Itu yang pertama. Yang keduanya, kita tahu bahawa ada juga iklan-iklan papan tanda yang produk-produk dia adalah mungkin produk yang daripada luar negara. Tetapi ianya masih lagi boleh menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengiklanan untuk menunjukkan produk tersebut. Sama juga dengan baru-baru ni tular dekat di dua lokasi, di Bangi dan juga Terengganu. Apabila kita tengok perpustakaan awam mereka ada menonjolkan dia menonjolkan tulisan bahasa Inggeris walaupun bukanlah bahasa pertama, tapi dia telah menonjolkan bahasa Inggeris itu sebagai papan tanda dengan siap ada berlampunya kalau dibangi. Penggunaan bahasa asing di papan iklan dalam negara sering mendapat perhatian Muhammad Nur Izzat. Kiriman di laman Facebook beliau sering memaparkan betapa tidak endah pihak berkuasa tempatan dalam menguatkuasakan penggunaan bahasa Melayu di papan iklan setempat. Ujarnya sudah tiba masa PBT di seluruh negara menjadikan negeri di Pantai Timur sebagai contoh apabila bukan sahaja mengangkat martabat bahasa Melayu, malah mengutamakan penggunaan tulisan Jawi. Yang mana kita memang pujilah negeri-negeri di Pantai Timur khususnya, mereka telah meletakkan bahasa Melayu sebagai bahasa utama. Dan ada dua tulisan yang digunakan, iaitu tulisan Jawi dan juga tulisan Rumi. Jadi perkara itu adalah satu perkara yang sangat-sangat bagus dan perlu dicontohi bagi negeri-negeri yang lain. Walau bagaimanapun, tidak ada keperluan untuk meletakkan bahasa Inggeris setaraf ataupun sebaris dengan bahasa Melayu kita. Jadi kalau kata nak letak sebagai tujuan pelancongan, bahasa Inggeris tu perlu di bahagian bawah. Di bahagian bawah ni maknanya tulisan, contohnya Perpustakaan Awam Negeri Terengganu, contoh. Bawah dia kalau nak letak juga bahasa Inggeris, letak bahasa Inggeris di bawah dengan saiz font yang lebih kecil. Jadi perkara ini menunjukkan ketegasan kita bahawa ini adalah negara Malaysia yang memartabatkan bahasa Melayu. Bagi Muhammad Nur Izzat, jika PBT dan kerajaan negeri terus mengabaikan aspek penguatkuasaan, maka tidak hairanlah lebih banyak bahasa asing akan digunakan di papan iklan dalam negara. Tetapi tidak ada keperluan untuk meletakkan bahasa Inggeris ini satu taraf. Macam tu baik letak bahasa Arab, betul letak bahasa Inggeris, bahasa Cina.
Jadi kita nak bagi tahu kepada awam bahawa pentingnya kita nak memartabatkan bahasa kerana kita dah semakin lama semakin tipis jati diri kita. Dengan kerana cacar marbanya kita punya dengan jumlah pelancongnya yang makin ramai yang mengganggu gugat bahasa. Sebagai contoh, ada iklan-iklan yang kononnya sebab nak meraihkan pelancong daripada China seramai 5 juta orang yang akan masuk tahun ini. Jadi semua papan tanda mesti ada tulisan Cina. Apakah itu satu keperluan? Dan saya rasa tak perlu sampai kita nak tambah bahasa. Cukup sekadar bahasa Melayu dan bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua. Kenapa perlu tambah lagi Mandarin? Ada pelancong-pelancong negara lain yang pelancong Arab yang suka datang ke negara kita. Macam mana mereka kena tulis tulisan Arab? Isu papan iklan meminggirkan bahasa Melayu bukan isu baharu dalam negara kita. Persoalannya, di manakah silapnya? Siapa pula yang bertanggungjawab? Sampai bilakah lagu Bangau Oh Bangau akan terus dinyanyikan? Salah PBT? Atau Dewan Bahasa dan Pustaka? Kita terus menyanyi Bangau Oh Bangau. Begitulah guys, tampaknya kaum Melayu Malaysia akan tetap pusing tujung keliling memikirkan nasib bahasa Melayu mereka. Dan masalah ini belum bisa dipecahkan, walau selalu menjadi bahan diskusi setiap hari selama puluhan tahun sejak Malaysia diberi kemerdekaan oleh Inggris. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi. Sungguh sangat berbeda konsep antara bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Bagaimana menurut Anda?